Sebenarnya orang yang boleh meninggalkan puasa ini ialah orang yang bermusafir, ataupun orang yang dia sakit, ataupun dia terlampau tua yang dia tak boleh berpuasa, ataupun dia kanak-kanak, ataupun dia gila yang hilang akal dan kewarasan. Manakala orang yang selain daripada tersebut, maka dia diwajibkan berpuasa. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, kutiba alaikumusiyam, difardukan pada kamu untuk berpuasa. Difardukan itu pula dalam keadaan bentuk arahan yang Allah Subhanahu wa taala sebut, aku tuliskan pada kamu, aku tetapkan dengan bentuk yang disebut dengan ketetapan bertulis, menunjukkan berpuasa ini menjadi wajib bagi setiap di kalangan orang yang beriman pada Allah, yang orang yang meyakini bahawa adanya akhirat Allah. Kalau kita meninggalkan puasa tanpa sebab, tidak ada sebab kita meninggalkan puasa, maka kita berada dalam keadaan yang berdosa sepanjang masa di waktu itu. Ataupun kita sengaja berbuka puasa pada siang hari dalam bulan Ramadan tanpa sebab, ataupun kita buat alasan-alasan yang tak sepatut dan tak selayaknya, pun kita berdosa. Islam dia meminta supaya setiap di kalangan umatnya ini, ataupun di kalangan hamba-hambanya ini, sentiasa taat dan patuh atas arahan Allah Subhanahu wa taala ini. Puasa ini bukannya menyusahkan kita, tetapi puasa ini untuk menjadikan diri kita semakin dekat kepada Allah. Dengan cara demikian, dengan cara kita menahan lapar pada siang hari kita ini, ataupun kita tak bersama suami isteri pada siang hari di bulan Ramadan ini, maka ia menunjukkan diri kita ini benar-benar mentaati perintah Allah, dan kita ni benar-benar hamba Allah. Lalu Allah arahkan supaya kita menjaga ibadah puasa ini sepanjang daripada waktu subuh sampai pada waktu maghrib. Di antara subuh dan maghrib ini untuk menimbulkan keyakinan hidup kita kepada Allah. Sebab itu kita tak makan, kita tak minum. Padahal kalau kita nak makan, kita boleh makan kan? Kalau kita nak minum, kita boleh minum kan? Tapi kenapa kita tak buat? Kalau kita nak makan, kita boleh makan pun. Menyorok seorang-seorang dalam rumah, kunci pintu bilik, kemudian kita menyorok bawah katil, makan Maggi seorang-seorang. Tak ada siapa pun yang tahu. Tapi kenapa kita tak buat? Jawabnya kerana kita yakin walaupun orang lain tak nampak, Allah nampak. Allah dia jadikan berpuasa ini untuk menimbulkan keyakinan dalam jiwa kita. Bila kita pergi batalkan puasa ataupun kita tak berpuasa, maknanya kita tak yakin. Tak yakin dengan akhirat Allah, tak yakin dengan ketentuan Allah. Siapa yang meninggalkan puasa, maka dia berdosa. Allah sediakan padanya balasan yang amat pedih di akhirat nanti, di mana saat mana orang lain kekenyangan di padang mahsyar, dia akan kehausan yang amat sangat bila dia berada dalam keadaan sedemikian rupa. Lalu Islam diajar supaya kita jaga ibadah puasa ini dengan keadaan yang imanan wahtisaban, dengan keadaan yang penuh keimanan dan penuh keyakinan dan pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah bila kita berada dalam bulan-bulan sebegini, jangan membiarkan diri kita untuk berbuka dengan sengaja. Jangan sampai peringkat kita melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala yang menyebabkan terbatal pahala puasa kita, terbatal yang disebut dengan yang dinamakan dengan puasa kita itu sendiri. Lalu kita diajar supaya jaga ibadah ini, dan kita tak boleh meninggalkan puasa ini tanpa sebab, kecuali bagi ibu-ibu yang dia sedang dalam keadaan menyusu anak, ataupun dia mengandung, ataupun dia bau mudarat dalam hidup dia, ataupun bagi siapa yang dalam hidup dia bermusafir, fa'iddatun min ayyamin ukhar, dia bolehlah berpuasa pada hari-hari yang lain pula untuk menggantikan puasa dia yang dia dalam keadaan dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala tadi. Selamat Ramadan. Mudah-mudahan Allah jadikan Ramadan ini Ramadan yang terindah dalam hidup kita.